Torbi, Torbi. Acho. Mang, mang satku. Mang satku. Kasam norajo. Kusti, can you speak Sindhi? Oh, mokhe Sindhi Hindi ahe. Chokkat. Tama sab mota na you. Na mota na you. Tama chidya ahu. Kona you. Satku. Acho. Janu. Janu. Satku. Mang satku. Janu. Mang satku. Satku. Korupa. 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 Tom hajime ruba ni. Hajime ruba ni. Buso.